Ayuh, okay. Baru Itu nak nombor sebut pokok saya move. kacang, apa baru sebut kacang move tak sampai lagi PD. Sampai PD ni memang tak poiting kita lah. Ya. Toi kan, toi kan. Minta tolong kawan-kawan yang share. Kalau boleh dia menang di PD, Allah, kita pun heran dah. Mana punya makhluk jin, mana lebih tolong dia, kita pun tak tahu. Kalau tentera tak sedang lagi, dia tak tahulah tentera. 9,000 undi tentera. Kalau undi, tentera boleh undi dia, kita tak tahulah. Kesilapan besar tentera-tentera di Malaysia. Tuan-tuan dan puan-puan yang duk ada duduk dalam grup Ismi ni. Tolong tentera. Ni saya nak tabik spring kat tentera ni. Nak tabik spring. Tapi bila tabik hormat, hampa kena tabik kat siapa? Tabik kat Ahmad Sabu. Timbalan dia siapa? Timbalan dia Cina DAB. Cina DAB. Jadi tentera yang duk ada duk ngak kita punya PC apa ni video ni. Tolonglah. Tentera tolong sedanglah. Kita sayang tentera. That's why saya kata saya dapat tabik spring kat tentera. Tetapi, kalau masih ada tentera mengundi Pakatan Harapan. Pakatan Harapan ni memang pengkhianat besar tentera lah, bodoh. Pasal apa? Yang mana mengundi ni memang kita kata bodoh lah. Pasal apa? Hampa nak tabik kat China timbalan. Timbalan Menteri Pertahanan ni. Kapiak ni, DAP. Kita nak tabik apa? Kalau kita tabik kat Umar Sabu tu tak. Kita nak kata ni, nak kata budi pun tuan. Juga. Dia pun tali barut. Tuan, pasal apa yang orang PAS marah sangat Mat Sabu ni? Mat Sabu buat apa? Cuba cerita sikit. Marah sangat kat Mat Sabu ni. Bang Mat kita ni. Saya nak tanya sikit lah pasal kisah di Kelantan dulu. Masa Mat Sabu jadi YB di Nilam Puri tu. Dia bukan biasa kena tangkap kah? Dengan siapa? Tak tahu. Tuan tahu cerita lah tu. Norma. Tuan orang PAS tuan cerita sikit lah. Macam mana kita tu? Yang orang tu tak jaya. Cerita tu cerita lama. Tapi kita beritahu lah. Yang tu kalau kata perkara tu bercara di mahkamah. Mahkamah syariah ni dia teknikal. Bila ada teknikal yang berlaku, kan? Macam sama juga dengan kes yang berlaku kepada apa kita punya ustaz apa? Badrul Amin. Sama juga. Sikit lebih kurang sama. Badrul Amin pun lepas. Pasal apa? Pasal teknikal. Sama juga Mat Sabu. Teknikal. Ketika tu rezeki dia lah. Allah Ta'ala nak lindung dia punya aib. Siapa duduk dalam gerakan parti Islam Malaysia. Mungkin ada hang buat benda silap yang Allah nak tutup aib. Hang tak kena. Tapi hang bila hang duduk dalam ni kita tak mau dedah. Sebab kita tak ada. Sebab yang tu keputusan mahkamah. Teknikal. Sama Badrul Amin. Badrul Amin siapa yang serbu dalam bilik tu? Kan? Bilik tu suami dia yang serbu. Jadi bila teknikal, pendakwa raya sampai, apa ni, pegawai, penguat kuasa sampai, Badrul Amin duk ada, lelaki dia duk ada, perempuan duk ada. Ini tiga orang. Dia tak boleh nak charge. Sama juga KK yang berlaku je ni. Jadi teknikal. Apa pun kita tengok inilah moral mereka sebagai pemimpin yang kita nampak hari ni. Satu persatu yang Allah aibkan mereka. Ini keluar. Benda ni keluar. Dalam masa terdekat tak lama ni orang boleh dedah satu persatu. Azmi. Kita pun kita tak bukan nak buka aib. Tadi kita bukan nak buka aib. Tadi bukan nak buka aib. Kita bimbang bini-bini jeneral tu. Semua lawa-lawa tu. Kita bimbang tu lah kan. Jadi kita nak selamatkan apa masjid orang ni. Selamat Mat Sabu ni bukan kira hak masjid orang ni nak tu. Jadi tuan, soalan seterusnya ni. Okay. Sumpah bi'ah ni. Okay. Sumpah bi'ah kan. Macam yang kecoh dulu ni. Usam Musa, Khalid Samad, Nizar Jamaluddin dan lain-lain ni. Bagaimana sumpah bi'ah tu? Tuan boleh terang tak supaya kawan-kawan kita faham tentang sumpah bi'ah ni. Tu calon dan Okay. Bila kita dilantik sebagai calon mewakili parti Islam Malaysia PAS. Setiap calon ni dilantik oleh daripada kawasan. Kawasan tak calon dan calon tu dihantar nama dia ke pusat untuk diselected lah. Bila ada nama calon untuk di calon, di situ bai'ah tu berlaku. Dengan ini, bai'ah ni sebut kita akur janji ni bukan dengan parti, dengan Allah. Tuan, kejap tuan. Dalam Kelantan je ke ataupun di seluruh tanah air kita? Seluruh Malaysia. Parti, ya, mana ikut parti lah. Mana parti ni, kalau hidup dalam parti PAS, memang bai'ah ni berlaku. Bai'ah ni berlaku. Bukan kata Kelantan. Mungkin di Kelantan ada tambah-tambah lagi. Abang Mamu, kena cakap kuat sikit. Kawan ada tak dengar, kena cakap kuat sikit. Okay. Bai'ah ni tu yang berlaku. Cuma, apa yang berlaku, mereka ni, mereka dah hilang sekah dia terhadap Islam. Hilang sekah dia kepada parti. Dia kata parti Islam ni tak bawa Islam dah. That's why mereka boleh langgar. Kan? Daripada mereka pun dalam apa ni
dalam mereka punya parti PAN ni pun ada ulama-ulama semua ada juga yang mengaku kata mereka boleh mengeluarkan fatwa-fatwa baru, boleh melanggar bai'ah ni selepas PAS ni tak boleh bersama-sama dengan Pakatan Harapan apa untuk menumbangkan mudarat yang lebih besar. Kononnya lah nak menumbangkan UMNO, Barisan Nasional adalah mudarat yang lebih besar. Kira tak bersama-sama dengan PAN, mereka tak bersama-sama dengan Pakatan Harapan, Pakatan Rakyat keluar jadi mufarakah, keluar daripada tahlil siasi ni menyebabkan mereka ni memegang satu hujah atau fakta. Mereka kata apa dia boleh langgar bai'ah ni sebab dah PAS ni tak ikut dah. Ha? Tak ikut hujah lah untuk apa untuk menumbangkan UMNO, Barisan Nasional ini adalah musuh bagi mereka, musuh. Ha? Allah beritahu musuh kita Yahudi, lanatullah ni semua, kita tak panggil musuh. Umat Islam, UMNO, Barisan Nasional ni kita tak musuh. Jadi PAS mengambil tindakan, pimpinan-pimpinan ulama mengambil tindakan, kita ni bukan dengan UMNO ni musuh. Hampalah musuh. DAP ni musuh jelas dan nyata. Tapi bila ketika tu PAS buat keputusan untuk apa ni keluar tahlil siasi ni, kita nampak lah ini bai'ah-bai'ah ni berlaku. Geng-geng yang mana bai'ah dengan kita ni, mereka keluar daripada PAS, mereka keluar dengan kursi-kursi sekali. Saya ingat seorang kot yang tak keluar dengan kursi tapi dia masih duduk dengan DAP. Adun Permatang Pasiang eh. Adun Permatang Pasiang ya. Salih Mat ni dia tuan, dia sumpah bai'ah ni. Apa dia punya perjanjian dia tu, sumpah bai'ah tu? Dia menceraikan isteri mereka lah. Dilaknat. Tapi di Kelantan saya ingat beza sikit dia punya sumpah bai'ah dia sebab mungkin dia lebih keras lagi tu. Dia lebih berat lagi. Lebih berat di Kelantan. Tapi di yang saya tahu yang PAS pusat punya pun dah cukup kemas dah. Dah cukup kemas dah. Mereka langgar ni mereka rasa macam ni. Dan mereka rasa macam PAS ni dah slewing dah. That's why mereka kata bai'ah ni pun tak perlu taat. Yang tu yang ujah mereka pegang. Ujah mereka langgar bai'ah ni. Mereka kata PAS ni dah slewing dah. PAS ni dah bercanggah dengan perjuangan gerakan Islam. Jadi mereka rasa mereka boleh langgar bai'ah ni. Tahu tak? Yang ni yang berlaku, yang ini yang berlaku dalam sumpah bai'ah ataupun mereka langgar bai'ah tu sebab mereka kata PAS ni dah bercanggah daripada laluan sebenar sebab perjalanan sebenar. Asas perjuangan lah. Yang tu yang mereka pegang tu. That's why mereka berani langgar. Mereka tak, walaupun sebut nama Allah, sebut nama bini, nama keluarga, laknat kepada keluarga, laknat kepada diri mereka. Mereka tak peduli macam apa. Mereka rasa mereka bersama-sama dengan gerakan Islam yang lain untuk membawa ideologi ataupun fikrah Islam duduk dalam parti PAN tu. Itu mereka berani tu. Termasuk apa Mahfuz kita. Ahli Parlimen Pokok sana. Ya, Mahfuz ni tuan. Saya terkejut lah. Cuba tuan cerita pasal Mahfuz ni. Mahfuz ni antara orang yang perjuangkan Mamali ni. Mahfuz ni. Tuan. Orang perjuangkan Mamali kan. Dia lock up, dia IC oleh Mahathir ketika ada ketua muda tu ni. Saya ingat mereka ni, mereka duduk lampai pun duduk berlakon. Berlakon. Saya ingat pimpinan-pimpinan PAS, saya ingat yang macam saya cakap, bila cakap ni, mungkin mereka boleh, apa yang kawan-kawan kita yang PAS ni boleh tengok lah. Mahfuz, Mat Sabu ni semua berlakon lampai. Mereka ni bukan pemimpin ketika tu. Itu pun dah tak ada akhlak dah. Kita tengok, saya betul lah. Saya sebagai anak muda yang bukan, saya bukan generation kat saya main daripada PAS. Generation saya ni memang tak ada parti. Semua cuma tablik je. Tapi saya terjebak dia. Masuk, duduk dengan PAS. Kan? Saya tengok, mereka ni tak ada akhlak. Nak berbanding Mat Sabu, apa ni, Mahfuz ni pun tak ada akhlak. Akhlak pun tak ada dah. Macam mana nak berbanding dia pejuang Islam? Bini orang pun jadi, dia orang penggang lah. Teruk lah. Kan? Macam jadi, bini orang tu. Bukan kita nak aib dia. Pasal kita nak cerita ni. Bagi anak muda tu tau. Kan? Pasal benda ni. Nak pilih mimpin ni. Takkan kita nak pilih mimpin yang macam tu. Kan? Memang dia kahwin dah. Tapi dosa dia. Perbuatan dia. Ambil bini orang tu. Dan orang tu pun bukan orang lain tau. Saudara dia dalam perjuangan apa? Yang sanggup menolong dia. Bagi tempat hidup, bagi bantuan itu, bantuan ini. Sanggup dia khianat. Maksudnya orang ni tak ada pakai dah. Bahkan kita ni, kalau di Kedah ni, orang kata, kalau kita syok kepada janda tu pun, tengok janda siapa. Kalau janda kawan kita, jangan ambil. Kita hormat kepada kawan tu. Tak ambil janda, takut jadi fitnah. Ni, Mat Sabu ambil bini orang punya. Lepas tu, jadi Menteri Pertahanan. Abang Mat Stai jadi Menteri Pertahanan. Tapi inilah kerajaan, orang kata kerajaan haru biru lah ni. Ya, dan kita terkejut ni. Mat Sabu, Mahfuz, Mujahad,
Saluddin Ayub ni. Macam mana dia boleh terima Tuan Mahathir ni pasal jawatan dengan duit, saya rasa. Pada pandangan tuan macam mana tu? Apa dia? Siapa yang dia ni yang tak tanya yang terbalik yang awal sikit. Macam mana yang PAS ni boleh bersama dengan PKR dan DAP ni? Siapa yang bawa PAS? Ya. Okey. Taluk siasi ni memang satu gabungan parti yang kita harap memang satu benda yang besar. Dan perbincangan di kalangan ulama ini berlaku. Musyuruh Am ketika tu dan Majlis Syura ulama ketika tu berbincang secara detail lah. Bersama-sama dengan ulama-ulama antarabangsa lah. Sahabat-sahabat Tok Guru Haji Hadi dan sebagainya. Berbincang secara detail. Tahluf siasi ini ada tahlufnya dan ada masa kita bertahluf dan ada masa boleh batal. Jadi selepas perbincangan dan syarat-syarat dikemukakan kepada Pakatan Rapat Pakatan Rakyat ketika itu, Anwar Ibrahim lah antara orang yang tali barut besar yang membawa tahluf siasi ini berlaku dan perpecahan berlaku dalam kalangan PAS ketika itu. Jadi tahluf ni dan orang-orang yang saya kata tadi itu dalam PAS, orang-orang Anwar Ibrahim dalam PAS ni, Khalid Samad, Hatta Ramli, Hanifah Maidin, mereka ni Mat Sabu, Mat Hafuz ni semua, mereka ni adalah orang-orang yang disusun atur untuk mengiyakan tahluk siasi berlaku di dalam PAS. Jadi ketika tu, adik ulama ni dia sangka baik lah. Kita kan sangka buruk, ulama ni sangka baik. Dia sangka baik untuk tahluk siasi ni mendatangkan kebaikan kepada kita. That's why berlaku tahluk siasi tu. Tetapi ada satu masa tu, memang kita duduk nak kaji semula tahluk siasi ni. Bila nak kaji semula tahluk siasi ni, geng-geng parasi yang Datuk Asad Ali kata tadi, mereka ni mempertahankan. Mempertahankan tahluk siasi. Setiap kali kita nak kaji semula tahluk siasi ni, ada sajalah. Muktamar, setiap kali muktamar ni, kita membincangkan juga isu-isu besar ni. Tahluk siasi yang mendatangkan keburukan, kesan yang buruk terhadap Islam, kesan yang buruk terhadap Malaysia. Kita bincang. Tetapi, golongan-golongan parasit yang Datuk Asad Ali kata tu, mereka ni main peranan mereka. Mereka ni disusun atau oleh Mak Anwar Ibrahim. Mereka main peranan mereka dalam untuk mempertahankan tahluk siasi ini tegak. Selagi mereka tak dapat capai untuk memesongkan fikrah-fikrah anak-anak muda seramai 25%. Mereka target 30%. Mereka dapat 25% untuk sokong Pakatan Harapan. Dia orang target 30%. Ya. Ini maksud dia orang sasar dalam ni. Okey. Dia orang dah buat analisa dah. Perancangan ni sangat rapi. Yang menyebabkan hari ni, kira tumbang kerajaan ni, kita jangan ingat tumbang saja, Syekh. Tumbang kerajaan ni adalah tumbang kerajaan ni dengan strategi. Yang that's why hari ni, UMNO ni patut kena sedang. PAS ni telah lah kena sedang. Saya tegur bukan PAS saja. PAS, UMNO, mana-mana. Orang yang sayangkan perpaduan kena sedang. Pasal mereka ni bukan saja-saja macam Mahathir kata, kami saja-saja buat. Ni kami saja menang. Manifesto, kami tahu nak menang. Dah. Ini bukan. Perancangan ni disusun atur memang sangat rapi. Yang menyebabkan hari ni mereka berjaya. Mereka berjaya menumpangkan kerajaan UMNO Pakatan Malaysia. Bukan saja-saja. That's why perpecahan berlaku ni dalam PAS. Dia mula berpas bagi kucar kecil PAS. Bila PAS dah kucar kecil, bila PAS ni dia ada tali baru dia pula dalam PAS. Macam sampai lah ni pun ada lagi. Dalam PAS pun ada parasit lagi dalam PAS ni. Dan nak sebut perpaduan antara PAS dengan UMNO, ada lagi parasit-parasit dalam PAS yang tak mau. Jangan. Ya. Yeah. Pasal apa? Jangan pula. Yalah. Kita sanggup. Dalam UMNO apa dah? Kita pergi dekat menteri-menteri. Mereka tak setuju perpaduan ni berlaku sebab apa? Sebab mereka ni ideologi liberal yang ada dalam kepala otak ni. Tak kira dalam PAS pun ada, saya boleh cakap memang ada lagi zaman masalah ada lagi. That's why perpaduan ni, dia sangat-sangat berat. Nak buat ni ada saja halangan. Ada saja halangan. Kan? Bukan kita ni memang ada halangan. Daripada dulu sampai lah. Jadi geng-geng parasit dah keluar dah, masih ada sebahagian lagi yang duduk-duk ni. Jadi bila kita nak buat, hubung alam ni kalau kita nak buat kerajaan perpaduan antara PAN dengan UMNO, mesti ada golongan-golongan yang tak berhati duk kacau. Kan? Yang ni duduk-duk. That's why saya kata tahluk siasi berlaku dengan orang-orang Anwar Ibrahim yang duduk dalam PAS mempertahankan hujah-hujah mereka dalam surat PAS. Menyebabkan PAS tegak tahluk siasi sampai PAS PAS memperangkap keluar daripada tahluk siasi ni selepas masa tu dah agak bagi saya nampak dah rosak banyak dah. Kecelaruan berlaku di kalangan ahli PAS. Kawan-kawan saya, adik-adik saya yang duduk tarbiah dalam Dewan Pemuda pun banyak mengikut Mak Syahu pun ada.
Jadi perpecahan itu berlaku. Yang tarbiah ada lah. Kan? Tanpa tarbiah rebah. Ada slogan ni kita nampak. Tanpa tarbiah rebah. Tapi ada yang duk nampak ni dia ahli PAS saja tanpa tarbiah. Bila tak ada tarbiah memang terikut lah dengan maksabu punya hujah. Jadi hari ni mereka bawa anak-anak muda. Ismi lah sebanyak 25% ni di kalangan fikrah-fikrah. PAS ada, keadilan ada dan sebagainya yang tak ada parti ada baru sedang. Baru sedang makin tidur. Oi. Dan adik-adik anak-anak muda ni dijamukan dengan apa ni, dengan khulbul dunia. Ha? Minyak, PTPTN. Ha? Agar minyak turun, PTPTN, tol. Jadi YMDB ni, apa ni, pembaziran yang Najib Rosmah buat. Yang ni dimasukkan, GST dimasukkan dalam kepala, benak kepala otak anak-anak muda. Yang anak-anak muda terpengaruh dan termakan da'iyah ataupun apa fitnah dalam PRU 14 baru ni. Yang tu yang mereka berjaya convene anak-anak muda ni sampai anak-anak muda ni. Hari ni tapi, hari ni apa yang perlu kita buat Ismi di dalam media sosial pada hari ni? Kita memperjelas kepada anak-anak muda supaya mereka kembali kepada Islam. Kembali kepada ketuanan Melayu. Melayu ada di sini. Islam yang ada dalam perlembagaan mengiktiraf Islam sebagai agama negara. Islam is the religion of federation. Kita mendengar jelas balik. Kita jelas balik kontrak sosial kepada budak-budak muda yang bukan Islam. Kontrak sosial macam mana hangpa duduk di Malaysia? Kan? Keamanan yang berlaku di Malaysia macam mana? Kita kena perjelaskan kepada yang kapiang-kapiang yang tidak menghalang, tidak mengacau itu. Kalau ada kapi harbi, ada kapi zimi kan. Jadi ada kapiang-kapiang yang tak kacau apa ni, kita nak jelaskan kontrak sosial. Kena bagi kefahaman balik supaya satu hari nanti mereka boleh tengok, oi, DAP ni merintah ni boleh kata kacau bila ni. Kan? Kacau bila. Marah negara ni. Jadi orang-orang bukan Islam yang lain, kapiang lain, orang Islam yang bukan lain ni, orang Islam dan bukan Islam ni, mereka nak keamanan. Kalau hari-hari yang buat satu-satu benda yang bercanggah, bercanggah dengan perlembagaan, kacau orang Islam, kacau perlembagaan, kacau sisi raja-raja, dia kacau Melayu dan sebagainya. Satu hari jadi balik peristiwa-peristiwa yang 13 Mei apa semua ni, kalau berulang benda tu, yang rugi dia adalah rakyat Malaysia. Bukan orang lain, rakyat Malaysia. Takkan hampa nak duduk, kalau hampa nak penjaga-penjaga, macam-macam penjaga-penjaga bukan Islam, takkan nak duduk langkah bukan negara yang tak aman. Kita nak duduk dalam negara yang aman. Jadi mereka ni, apa yang perlu kita buat, kita kena pastikan, kita kena cerita tentang keamanan di Malaysia ni berbanding negara-negara luar. Habis dah negara luar, habis dah. Timur Tengah ni habis ni. Dia tak? Dia ni hari ni, Yahudi ni duk target Malaysia lah. Duk target Malaysia. Hampa fikir, dia tak? Hampa fikir Islam lagi, hampa Islam sebagai agama negara. Yang ni mereka nak cuba buang. That's why bila menteri budak-budak, yang kita kata menteri budak-budak lah, kita menteri belia dan sukan ni, bila dia cakap Sadiq tak berguna ni. Tiada lagi ketuanan Melayu di semua. Ini adalah perancangan Ismi, bukan mulut terlepas cakap, bukan. Memang dirancang. Maksudnya dirancang. Memang Bersatu dah menghalalkan benda tu lah. Dan maksudnya kalau Bersatu ni, dia kalau ikut perlembagaan parti dia, ketuanan Melayu. Tapi bila ketua pemuda Bersatu tolak ketuanan Melayu, maksudnya mereka ni pun haluan kiri jugalah. Lebih ke sosialis sebenarnya. Sosialis lah. Dan hari ni, dia orang ni buka pintu seluruhnya kepada Ali UMNO, MPP UMNO untuk masuk dalam Bersatu atas nama ketuanan Melayu. Hakikatnya, Syed Saddiq dah menjelaskan menolak ketuanan Melayu. Dan saya rasa benda ni lebih kepada nak menang hati orang DAP. Saya nampak macam tu lah, macam PAN pula. Membuka pintu kepada ahli PAS. Kan, maksudnya kata kita menerima siapa saja untuk bersama amanah. Bersatu pula, kita menerima ahli UMNO bersama Bersatu, syarat dia setahun tak boleh bertanding, lepas tu boleh bertanding. Maksud orang ni, pada pandangan tuan, ini ada antara Anwar dan Mahdir ni, yang mana lebih bahaya? Kalau saya kata Mahdir, kata tuan? Mahdir. Pasti Anwar bahaya. Tuan cerita buat perbezaan sikit, beritahu. Antara Mahdi dan Anwar, siapa lebih bahaya? Ada orang kata Anwar bahaya. Ada orang kata Mahdi bahaya. Tapi saya pendirian saya tetap Mahdi lah. Mahdi paling bahaya lah. Tuanku Berahman pun tersungkuk dengan dia lah. Saya bagi saya lah. Lagi apa ni, Maha Fir'aun ni tak mati. Bagi saya Mahdi. Mahdi, dia buat dekat semua. Semua apa ni, menteri. Dia buat daripada masa tu Razak, Tengku Berahman. Semua daripada dia dah buat dah. Bayangkan timbalan dia, kalau Ismi boleh tengok fakta-fakta yang Ismi ada. Ghaffar Baba, Tun Hussein apa ni, Ghaffar Baba, Musa Hitam, Hussein On. Hussein On, semua dia buat.
termasuk saudara Anwar Ibrahim. Betul tak? Apa dia tak buat kan Anwar Ibrahim kan? Ni 2018 ni sejarah dia 2008 apa dia tak buat. Jadi benda yang dia buat ni, kita pun heran macam mana dia punya strategi, dia boleh convince anak-anak muda lupa sejarah 20 tahun lepas. Apa yang dia buat kat Anwar Ibrahim? Ini yang bahayanya Mahathir ni. That's why hari ni, dia boleh tutup peristiwa Memali tu satu benda yang besar. Yalah. Dia ada kesakiman terhadap Memali tu sangat besar. Jadi hari ni, Mahathir ni, kepala otak dia lebih ligat. Lebih ligat daripada Yahudi. Ni Mahathir ni. That's why hari ni, bila Ismi kata antara dua orang orang jahat ni, saya tak kata Anwar Ibrahim membaik. Anwar Ibrahim ni jahat dua. Kalau nombor satu jahat, Mahathir. Nombor dua, Anwar Ibrahim. Ini Mahathir ni dia akan letak jawatan dia bagi. Contohlah dia pergi laluan lah. Kan? Dia tak tahulah dia nak bagi tak bagi kan. Tapi kalau dia bagi laluan, dia bagi laluan kat Anwar Ibrahim ni. Anwar Ibrahim ni pun antara orang yang bawa fikrah setan juga. Fikrah setan. Ha. Yang memang nak bagi menyamar rata mereka, dia akan ikut telunjuk-telunjuk DAP ni. Sebab DAP yang memenangkan mereka. Betul tak? Kalau DAP tak ada kan, mereka tak menang. Dia kata kan. Dia takkan menang. Ya? Jadi apa yang mereka buat, dia akan bagi semaksimal mungkin apa yang DAP mau. Kan? Dia pernah rancang dah, Syekh. Dia pernah rancang dah. Satu persatu dia buat. Tengok, contohnya macam ni. Dia nak jadi Menteri Keuangan Lim Guan Eng ni. 9 masjid di Pulau Pinang. Dia berhenti bantuan. Di 9 masjid. Di semua masjid tu, di Pulau Pinang saja. Tak. Seluruh Malaysia, di Johor ada. Ayolah, Johor ada. Tapi Johor, banyak di Pulau Pinang lah. Wee Kasiong kata tu. Ahli Parlimen Wee Kasiong kata kan. Dua masjid tempat dia di apa Parlimen Ayat Hitam. Ayat Hitam. Ha, dia kata dua biji masjid tempat dia. Tempat kita di Pulau Pinang ada 9 masjid. Dia tahu dah. 9 masjid kena di Pulau Pinang? Di Pulau Pinang. Oh. Masjid baru. Mana balon Pulau Pinang tu dulu? Ha, masjid baru dah renovation masjid lah. Kan? Di Pulau Pinang ada 9 buah masjid yang apa ni, Menteri Keuangan ni, bekas Ketua Menteri Pulau Pinang. Dia dah hadam dah. Di Pulau Pinang ada 200. Di Pulau Pinang ada 207 masjid, tak salah saya. Jadi dia ni antara ada antara ketua menteri yang jahat yang dia tahu strategi dia tu mai Ramadan mai buka puasa masjid ni buka puasa masjid ni dia tahu dah masjid mana yang dikuasai oleh pakatan rakyat musang berbulu ayam tu memang bukan musang dia ni bukan musang kita nak panggil musang dengar azan dia berhenti bercakap yang kita oi dia ni macam orang Islam padahal dia bukan orang Islam dia mana ada iman oi linggo ing ada iman iman apa. Orang bukan Islam mana ada iman. Beriman dengan Allah Ta'ala. Ya? Dan saya tanya di masalah di Pulau Pinang sikit lah. Contoh berkenaan kampung-kampung Melayu yang apa? Yang dihapuskan oleh Lugong Ing. Apa pandangan tuan? Tuan cerita sikit berkenaan yang di Pinang tu. Yang banyak kampung-kampung Melayu ni dihapuskan oleh kerajaan Pulau Pinang ketika Lugong Ing ni jadi Ketua Menteri Pulau Pinang. Okey, di Pulau Pinang ni, pembangunan ni, bila pembangunan ketika UMNO Barisan Nasional di Pulau Pinang, bila dia buat rumah mewah, dia buat rumah sederhana mewah, kondominium dan sebagainya, dia mewajibkan developer tu mewujudkan rumah penempatan orang-orang berpendapatan rendah, kos sederhana, kos murah dan sebagainya. Jadi bila mai pakatan DAP Pulau Pinang ni merintah, benda-benda ni tak berlaku lagi. Di mana ketika tu bila ada penempatan ada surau, rumah ibadat. Rumah ibadat tu tak dibenarkan buat. Sebab apa? Majoriti tu kawasan Cina, dia akan buat tokong. Ini. Hari ni yang berlaku di Pulau Pinang. Dan hari ni berlaku di Pulau Pinang meluasa. Penempatan-penempatan orang Melayu Islam. Tanah, biasalah. Tanah orang kita ni, tau lah, dibelah balik-balik pulau kan. Tanah 1-2-3 ekar ni, 5 juta, 10 juta. Jadi, bila penempatan aku ni, developer beli untuk buat rumah mewah. Ketika tu, dia syarat dia tak ada dah rumah kos rendah. Wajib ada, tak ada dah. Jadi, dia perlu buat rumah mewah. Kalau Tuan Ismail sampai di balik pulau ni, turun airport masuk balik-balik di Teluk Gombak, menuju ke arah balik pulau, dia sanggup buat, dia beli tanah dalam 2 ekar, 3 ekar, dia buat 10 biji. Dia pecah. Dia pecah apa ni kawasan-kawasan Melayu ni, majoriti Melayu ni, dia buat rumah mewah. 4 tingkat, 3 tingkat rumah banglo, 3 tingkat. Kan? Dia buat. Di kawasan-kawasan Melayu, dia pecah. Okey, bila dah buat kawasan ni, apa ni, 20 pintu, tanah dia beli, dia buat 20 pintu. Dia pecah di kawasan perkampungan-perkampungan Melayu. Yang ni berlaku di Pulau Pinang, di balik pulau Pulau Pinang. Masih ada lagi sebahagian tanah umat-umat Islam, orang-orang Islam kita di balik pulau. Yang ni berlaku di Pulau Pinang. Dan syarat-syarat untuk developer wujudkan rumah penempatan
apa ni, harga murah ni apa, orang rumah kos sederhana dan sebagainya, tidak wujud lagi di Pulau Pinang. Tak ada lagi. Yang ada ni semua zaman UMNO Barisan Nasional yang dulu. Zaman depa ni tak ada lah. Ada satu dua buah dibuat, yang tu yang diperlu jajah. Yang ni kami buat, yang ni kami buat. Yang lain tak ada. Dan pemimpin-pemimpin yang mengaku Islam di Pulau Pinang ni tidak membela langsung, tidak. Tidak ada membela. Tidak ada bawa hak untuk bawa ke tengah. Depa tak bawa. Kira, tuan, di Pinang ni kira tak ada langsung rumah kos membit rumah mampu milik, tak ada langsung lah. Semua rumah atas pada tak ada. Mampu milik lah. Tak ada langsung. Apartment, starting apartment saya ingat bila buat pun dah start RM300,000. RM300,000 ke atas. Mana mampu pekerja kilang gaji RM2,000. RM2,000 mana mampu. Kalau RM300,000. Ethnic cleansing lah. Ethnic cleansing lah berlaku di Penang ni. Betul? Mereka mula apa? Menghalau orang Melayu secara halus tau. Kan? Orang Melayu tak ada pilihan, terpaksa berhijrah, main ke sebelah sini. Luckily pergi turun sungai macam ni. Jadi benda ni, maksudnya di bawah pentadbiran Linggon Eng ni tak ada satu pun kebaikan kepada orang Melayu di Penang. Tak satu kebaikan pun. Satu pun tak ada. Saya boleh, macam Ismi kata tadi lah, dia ni pandai berlakon. Ini strategi yang dia belajar. Bila mereka awal itu, saya akan ikut Omar Abdul Aziz. Saya ni, kita akan bagi kepada sekolah agama. Guru kafah kita bagi allowance. Yang ni ustaz-ustaz kita bagi allowance. Yang ni adalah strategi. Tapi strategi ni termakan oleh orang-orang Islam Pulau Pinang. Orang-orang Islam Pulau Pinang. Sampai hari ni ada yang tak sedar lagi pun ada hari. Sampai hari ni dia tak sedar. Guanding ni dia penipu depan-depan pun masih lagi ada. Kalau Kapiak sokong dia macam Kapiak DAP sokong, kita tak heran. Pasal memang tak heran biasa. Tapi yang kita kita sedih ni, orang Islam Melayu, Islam di Pulau Pinang yang masih menyokong lagi Pakatan Harapan ni. Masa ketika ketika Lim Guan Eng merintah sebagai Ketua Menteri Pulau Pinang, nak hapus tol, satu tol. Dekat tempat saya, tol Sungai Nyok tu. Masa tu nilai dia baru 5 upang je. Lah ni dah naik sengit 2 upang dah. Saya ada upang yang hari-hari lalu tol tu. Everyday saya lalu. Saya ingat lebih daripada 4 tahun 6 kali saya lalu. Seringgit 2 upang. Seringgit 2 upang. Tol tu ni apa upang. Tol tu ni apa tak boleh. Jadi orang Melayu kita ni Pulau Pinang ni, mereka yang tak sedang ni, dia duk marah, mereka berjaya tau. Pakatan Harapan ni, dia berjaya, dia bagi satu kefahaman kepada orang Melayu di Malaysia ni, supaya benci kepada UMNO, kerajaan UMNO, Barisan Nasional, benci sehabis-habis benci. Kepada PAS, benci PAS, benci. Bila benci PAS dengan UMNO ni, kira mereka berjaya lah pecah. Amin, sokong kami, kami nak buat ini, kami nak buat ini, kami nak buat ini. Mbak, hamba boleh semayang lagi, hamba boleh ini lagi, tak? Yang ni, mereka berjaya buat. Jadi hari ni, kita lah kena cari jalan. Orang-orang Islam mari kena cari jalan macam mana bagi menyedarkan masyarakat tentang bahayanya DAP. Dengan ideologi DAP, strategi DAP yang susun atok mereka ni bukan sari dua. Bukan sari dua, Ismi. Strategi mereka ni adalah daripada Kuan Yew keluar daripada Malaysia. Betul tak? Strategi dia. Start, itu tarikh start dia. Sampai hari ni, mereka tidak sekali-kali mengalah untuk menghancurkan umat Islam. Kan? Bumi Melayu ni. Mereka nak ambil nama sama rata. Mereka dah lupa dah kontrak sosial. Mereka main macam mana British buat main. Mereka macam mana lupa lah. Mereka lupa. Mereka tak itirah. Nantu kena itirah. Tak itirah. Mereka lantik Mat Sabu ni semua. Orang Melayu, pemimpin-pemimpin Melayu dalam pakatan harapan ni. Untuk bagi kucah kacir fikrah. Fikrah orang Islam. Tak kira dia yang muda, yang tua. Supaya mereka dapat. Mereka tak boleh fikir. Dengan Syiah apa semua tu, apa cerita tuan yang dia orang nak benak orang. Tuan Mahathir kata orang Sunni kena terima Syiah. Saya tak apa nak arif benda ni lah. Saya tanya tuan lah. Tuan arif ni. Syiah kita terang lah nyata lah. Terang dah. Kita apa pun Ismi, kita cakap pasal kita akan refer perlembagaan. Kalau nak cakap pasal perpaduan apa, refer perlembagaan. Kita cakap pasal agama, kita refer Majlis Fatwa Kebangsaan. Syiah ni kita takkan bagi peluang lah. Ada saja orang nak kebel macam baru ni lah. Ahli Parlimen Batu Kawan cakap pasal Qadariah Syiah ni semua nak bagi kelonggaran. Mereka boleh berdakwah, mereka boleh beramal semua. Kita tak bagi chance lah. Kita nanti hantam mereka habis-habisan lah. Kita nanti bagi fakta betul-betul. Kami ada majlis fatwa yang telah mengatakan bahawasanya amalan Syiah ni diharamkan di Malaysia. Diharamkan. That's why hari ni bila Najib dapat 2.6 bilion, saya tak heran. Najib dapat 2.6 bilion daripada
kerajaan daripada corporate. Kan? Bila Menteri Luar semalam siapa? Saipudin Abdullah ni bodoh ni. Dia ingat kita ni bodoh nak cakap kat rakyat Malaysia. Duit tu memang bukan main daripada kerajaan, main daripada corporate, keluarga. Keluarga dia, keluarga Saudi. Corporate Saudi yang sayang kepada ahli sunnah wal jamaah. Sayang kepada sunnah. Sayang kepada Islam yang tanpa syiah. Negara kita saja sempoi. Okay, Ismi. Negara kita antara negara yang paling sempoi. Jelas, sangat jelas. Betul ni? Perbagaan kita tu jelas. Jelas. Walaupun kita di Malaysia ni, 65% je umat Islam. Tapi ya, kita punya perlembagaan dan undang-undang tu, jelas tau, tegas tau. Contoh, okay, orang Melayu kan tak boleh murtad. Jelas. Okay. 11 kurang 4. Kalau Indonesia, 8.8% umat Islam. Tapi di sana, kebebasan milih agama ni, termasuk pada orang Islam. Di Malaysia ni, kebebasan milih agama tak termasuk pada orang Islam. Hanya orang bukan Islam saja. 11 kurang 3. Okay. Ini yang dia orang sakit hati. Okay. Ini yang orang sangat sakit hati sangatlah. Dia orang nak ubah benda ni lah. Betul. Sebab kalau selagi benda tak diubah, mereka susah nak rosakkan orang Melayu. Betul. Orang Islam ni. Sebab dia orang tahu kekuatan orang Islam ni, orang Melayu ni kepada Islam. Ini terbukti lah. Kan? Dalam zaman penjajahan dulu pun, kan, orang Melayu ni tak boleh dimutarkan sebab kekuatan dia kepada Islam. Jadi dia orang mecahkan orang Islam ni dengan masukkan berbagai-bagai fahaman. Saya tanya tuan, tuan cuba hurai sikit perkenaan 2.6B ikut kefahaman tuan ni. Derma daripada Arab Saudi ni. Bagi saya yang saya tak, saya kurang membaca dan saya tengok suasana ketika media sosial dan sahabat-sahabat yang share. Bagi saya, di Malaysia ni, macam Ismi kata, di Malaysia ni, kita mengekalkan lagi. Perlembagaan kita, kita mengiktiraf Islam sebagai agama negara. Mana-mana agama, tak sebut agama apa pun. Mana-mana agama. Kita nak bayang tu, nak kena consider. Semua orang-orang kapiak ni kena dengar ni. Mana-mana agama boleh praktik agama mereka di mana-mana persekutuan tanah Melayu. Dengan syarat aman dan damai terhadap Islam. Islam di sini dalam perlembagaan. Yang tu yang paling kuat. That's why apa perlembagaan ni adalah senjata umat Islam di Malaysia. Okey, Datu. Bila dah hari ni berlaku, bila Najib merintah, cara dia merintah, Najib ni nakai juga Najib ni. Najib ni dia tak mau ikut Mahathir. Tu nakai Najib. That's why dia kena. Nakai. Budak nakai. Budak nakai ni untuk koma lah. Nakai. Dia nakai dalam keadaan bijak Najib ni. Najib ni bila dia merintah cara dia ni. Bila UMNO nak bertanding apa semua, Daman Mahathir, siapa nak bagi duit? Toke-toke judi ni nanti bagi duit. Betul tak? Baik daripada Wilson Tan, Robert Cook, apa ni? YTL. Apa ni? Robert Cook nanti apa ni? Apa lagi satu? Anil Krishnan semua ni. Ini sahabat-sahabat baik. Tun Maha Fir'aun kita ni. Jadi bila mereka ni dapat duit, main dekat pilihan raya nak pakai 400 juta, 500 juta, mereka ni nanti pam. Bila ada projek-projek besar, Malaysia ke-10, Malaysia ke-9 hari tu, projek-projek besar, semua mereka ni dah tutup, besar-besar kan. Wilson Tan, Robert Cook, apa semua ni kan. Jadi hari ni, bila dah Najib semua, contoh macam apa ni, jana kuasa elektrik di bawah apa yang Arukanda cerita, saya pergi jumpa, saya pergi di PWGC. Pergi dengar talimat dia kata apa? Yang mana jana kuasa di bawah Wilson Tan, apa semua, mereka ambil bubuh orang buat MDB. Masa tu dah orang start kelupok lah. Mereka nak bagi macam dana kat apa? Tak bagi dah kat Najib. Najib dapat daripada mana? Bila Najib ada kabel-kabel yang kita daripada Saudi ni, inilah kabel kita. Orang Islam sumbang duit untuk pembangunan. Untuk pembangunan Islam di Malaysia. Termasuklah pilihan raya. Pilihan raya nak memenangkan parti untuk jaga perlembagaan, nak jaga Islam di Malaysia. Kalau duit 2.6 bilion masuk, kita tak heran. Kita memang seronok lah. Bukan main daripada judi. Tetapi berjayanya Zeti Atta Aziz dengan apa ni, apa Ghani Pattaya ketiga tu lah. Kan, himat nasihat mereka lah terhadap Najib. Menyebabkan hari ni bocok semua sampai kat Mahathir. Mahathir duk dedah dah kapiak dah 2.6 bilion. Duk main di media sosial ni sampai orang nampak. 2.6 bilion adalah apa ni, sumbangan peribadi kita. Nampak? Sumbangan peribadi. Kan kita tahu. Sumbangan tu untuk mengangkat Islam di Malaysia. Apa salahnya daripada dapat duit judi, biar ambil duit. Duit apa saudara kita daripada Timur Tengah. Betul jelas, sangat jelas. Ada dokumen, ada transaksi. Kan? Macam kata tadi lah, ni Menteri Luar Negara kita ni. Dia boleh spin, dia kata, Arab Saudi kata duit tu bukan duit kerajaan Saudi. Memang bukan duit kerajaan Saudi. Itu duit monarki Saudi. Betul. Ini masalah. Satu kutuan tengok, pendakwaan tu, tak ada saksi ke daripada Arab Saudi? Itu yang kita pelik tu. Takkan Najib seorang yang boleh buat semua benda ni? Tu perasan tak, Zeti? Tu perasan tak?
lepas-lepas Pilihan Raya dapat jawatan CEP, jawatan Chairman PNB, perasan tak? Betul. Kan? Nampak sangat ya. Nampak sangat ya. Yes. Orang kata nampak sangat yang sepatutnya ZT tu sebagai saksi yang menyebelahi Najib. Betul. Sebab dia gubernur Bank Negara. Dia tahu duit tu masuk daripada saluran yang betul. Betul. Bukan saluran yang haram. Betul. Mana duit haram masuk ikut Bank Negara? Mesti betul. Masuk ikut kapal. Betul tak? Kalau duit tu haram, mesti masuk ikut kapal kan? Ikut kapal ke, ikut pakai bersalam ke, apa dia? Ni masuk ikut Bank Negara. Betul. Jadi, benda... Duit orang tak percaya tau. Orang tak percaya lagi. Okay, teruskan. That's why saya kata okay, tadi. That's why saya kata tadi. Orang yang lebih arif tahu tentang 2.6 bilion ini adalah Zeti dengan Gani Pattaya ketika tu. AG. Mereka diorang ni yang tahu. Jadi, mereka ni diorang ni adalah tali barut Mahathir. Maha Fir'aun kita ni. Jadi hari ni bila SB kata, mereka sepatutnya, mereka ni adalah saksi kepada Najib yang mana duit tu masuk, hang tak ada dah. Betul tak? Tetapi mereka ni dapat something daripada Mahathir, kan? Ha, untuk mereka selesa sebab maklumat ni daripada mereka yang bagi huru-hara Malaysia dengan 2.6 bilion. Sedangkan 2.6 bilion ni, mai dalam keadaan sah. Berbanding mereka, Izmi, NED kata mereka bagi bantuan kepada Ambiga, apa Maria Chin dalam bersih 5, bersih 4, bersih 3, mai duit daripada NED untuk menumbangkan kerajaan UMNO pada saat ini. Ni duit ni mai pada mana? Awak orang tak petikai, rakyat tak petikai kan ni duit ni mai pada Yahudi? Yeah. Ha, bukan judi kan? Bukan duit haram nak tumbangkan kerajaan. Yang ni 2.6 bilion Najib dapat, Najib bagi. Kalau kita dapat kat orang-orang, dapat kat mana-mana individu pergerakan Islam, saya ingat tak ada masalah sebab dia nak mengangkat Islam. Hari ni negara yang jaga Islam ni dalam Malaysia. Ha? Betul. Sangat-sangat mencemburui Malaysia. Saya bangga duduk Malaysia ni. Pasal apa? Negara kita jadi target Yahudi hari ni. Betul, target betul. Yahudi. Kita bila-bila masa boleh syahid lah. Betul. Masa kita boleh syahid. Betul tak, Azmi? Betul. Kita masih mementingkan Islam, nak jaga halal haram dan sebagainya. That's why apa ni, Saudi bagi 2.6 bilion tu dalam park. Dia dah tahu, main Malaysia ni sembang ambil. Berbanding Malaysia dengan Indonesia, beza. Berbanding beza Malaysia dengan Singapura, beza. Malaysia dengan Kemboja, beza. Malaysia dengan celau, mana? Celau. Main. Beza. Semua celau. Celau. Beza. Kita dengan kita tak celau. Jelas. Tak celau. Tak celau. Kita boleh kontrol lagi ni. Kontrol lagi kapiak nak menjaga babi. Nak menjaga babi, market ada babi, buah asing, bumbung lain. Jaga. Okey, nak buka sama Starbucks. Pastikan ada halal, logo halal, menjaga Starbucks. Nak menjaga KFC, kena ada ambil logo halal, menjaga. Hang nak buat franchise apa? Kena ada logo halal. Halal ni di mulut. Jadi hampa mai. Semua benda nak kena halal lah. Ha, ketika tu. Jadi benda-benda ni menjadi, orang tak nampak Ismi, benda ni benda kecil. Dia berkata. Tetapi, orang luar mai, mudah nak makan. Kita pergi Singapura, nak makan pun payah. Payah. Tu Singapura. Ini tak pergi China apa semua, nak cari nak makan. Nak makan. Di Thailand nak makan. Tengok. Tourist guide yang betul-betul yang boleh bawa makan. Di Singapura pergi pun nak makan kan, tengok kedai mamak. Tengok Allah Muhammad. Kedai mamak. Ha, okay, baru nak makan. Ni, yang ni kita main di sini mana? Start dari Johor sampai ke Perlis. Tak ada masalah buat makan, minum. Nak semayang. Berhenti masjid mana tak ada. Sepanjang jalan ada masjid. Surau. Semua dalam apa ni, lebuh raya utara selatan daripada Johor sampai Perlis. Ada surau. Ada semua. Dalam ATS ada surau. Isimi ingat orang Yahud ni, musuh Islam ni, dia boleh tengok ke? Dalam ATS, daripada Batus ke Kuala Lumpur, ada apa ni, surau. Ada kelengkapan kita nak solat dan sebagainya. Orang boleh tengok ke benda ni. Kita ni apa ni, surau apa ni. Nampak? Kalau orang sakit hati. Tengok benda semua. Kau ini sah. Nampak? Yang mana yang tak puiti dengan Islam, mereka nak boleh tengok. Mereka boleh apa? Boleh seronok kan tengok surau duk ada di lapangan terbang. Surau duk ada di semua tempat yang mana kerajaan sediakan. Ha, yang ni kita kena jadi rasa bangga sebagai rakyat Malaysia kita pergi. Kalau kita pergi tempat lain tak ada Azmi. Tak ada. Saya Navy ya, saya belayar pergi mata lah sampai ke Pakistan, India semua macam masuk kan. Kan Pakistan dengan Malaysia ni, seronok duk Malaysia ni. Malaysia ni betul-betul lah, betul-betul aman. Orang kata Islam di Malaysia ni, Islam tak celaru tau. Tak celaru tau. Di sana semua celaru tau. Dia celaru tau. Kan? Di sana banyak sangat macam-macam kefahaman ada tau. Tapi kita pun pening tau. Tapi di Malaysia ni, senang. Sunnah wal jemaah ni, Imam Syafi'i ni, jelas tu. Memang jelas. Dan benda ni mesti macam Tuhan kata lah. Macam Imam Syafi'i pesan lah. Di akhir zaman nanti, ikutlah mimpin yang banyak anak-anak panah fitnah kepada dia.
Dan okay, kita yakin yang dia ni dia anaya. Sebab kalau dia pencuri, kenapa Pan Borneo dia bagi free? Betul tak? Dia betul lah. Kan? SRL kenapa dia tak buka kepada persekutuan? Betul tak? Dan banyak dan dari segi perbandingan kebajikan lah. Kan? Masuk politik tu memperbaiki kehidupan rakyat. Betul-betul. Dia menjalankan amanah dia. Lagi miskin rakyat tu di negara kita, lagi banyak bantuan rakyat tu akan dapat. Dan ulama pun kata, nak tengok kerajaan tu bagus tak bagus, pergi cari orang paling miskin tu. Tengok orang miskin tu dapat apa, golongan miskin tu. Jadi benda ni, ini bila tukar kerajaan dan tempoh 5-6 bulan ni, kita nampak lah, berubah 100%. Perasaan tak? Berubah. Tiba-tiba kerajaan tak ada duit. Kan? Sedangkan kita tahu rizab bank negara ada beratus-ratus bilion. Rizab Petronas beratus-ratus bilion. Rizab PNB, Kazana, Felda. Kan? Tiba-tiba harga sawit jatuh. Allah Ta'ala tunjuk dah. Harga sawit ni, setan minyak sawit, RM2,409. Tukar kerajaan, hari ni minyak sawit tinggal RM2,000. Jatuh RM400. Kan? Tuhan nak tunjuk, Allah Ta'ala tunjuk tu. Kan? Stock market jatuh punya teruk. Apa tu? Currency, ringgit kita. 385 jatuh 4-2 kupang dah hari ni. 4-2 kupang lah kira. Jatuh kan teruk. Dan pada pandangan tuan, kenapa yang jadi macam ni? Kalau lah betul Najib ni seorang kleptokrasi, kenapa ekonomi Mahdi kata kalau buang Najib, ringgit naik? Kenapa tak naik? Macam tak? Saya nampak hari ni, orang yang akan jadi mangsa ni, golongan Melayu bawahan macam kita lah. Kita akan jadi mangsa kepada kerakusan Mahdi ni. Mahdi ni, saya tak suka daripada siapa tau. Yang kata saya kata Mahdi ni lebih jahat daripada, lebih zolim daripada Anwar. Mahdi tak kesian kat orang miskin. Betul? Mahdi langsung tak kesian pada orang miskin. Betul. Kan? Anwar dia ada kesian sikit pada orang miskin. Sebab dia buat amanah ikhtiar dulu. Orang kampung boleh pinjam duit. Betul tak? Kan? Mahdi tak pernah buat apa pun. Kan? Dia tak ubah hidup orang Melayu. Kampung Melayu, dia tak ubah. Kan? Dia asyik langkawi je. Kan? Dia tak bagi peluang kepada orang Melayu. Tu yang anak-anak muda tu marah kepada Najib pasal PTPTN. PTPTN pun Mahathir buat. Bubuh 4%. Najib potong tinggal 1%. Itu pun anak muda duk ingat nak free-free last kali. Adakah mereka boleh free? Tak boleh free ke? Adakah anak muda yang pinjam PTPTN boleh free? Tak free ke? Tapi masalah tu kan ni bang. Dah jadi macam ni pun, dia kena kencing sampai hancing macam ni pun. Depa duk kata Najib salah juga. Saya peninglah. Fakta tak ada. Duk kata Najib salah juga. Najib salah juga. Kan depa kena kencing masalah Najib. Dan mereka tak berubah tau. Tak berubah. Dia orang tak berubah lagi. Apa pandangan tuan kepada anak-anak muda ni? Tak berubah lagi. Kena kencing satu hari. PTPTN kena kencing. Dan peluang pekerjaan kena kencing. Kena buang kerja puluh-puluh ribu orang. Dia orang masih tak sedar lagi. Itu yang masalah kita hari ni lah. Masalah kita hari ni. Dan dalam UMNO pun tuan-tuan tahulah sikit-sikit ada krisis, tapi dah selesai kot antara pemuda dengan presiden, dah selesai dah saya rasa. Tapi kadang-kadang apa nasihat tuan kepada anak muda ni? Supaya anak muda ni buka mata sikit lah. Buka hati sikit lah. Dan supaya sedar apa yang sedang berlaku hari ini akan menjejaskan agama bangsa tanah air ni. Okay. Saya nampak satu lah. Kita hari ini perpaduan itu patut berlaku. Yang pertama. Yang pertama sekali, kita yang orang Islam hari ni penjawat awam bagi saya lah, kita nak menyedarkan anak-anak muda, muda-mudi Islam hari ni supaya sedar kembali ke pangkat jalan, kembali mengikut Islam, mengikut kepimpinan ulama, mengikut orang Islam, mengikut pimpinan yang sayang kepada perpaduan dan sebagainya. Hari ni penjawat awam ni memainkan peranan yang sangat penting. Cikgu-cikgu ni, bagi saya nak bagi warning lah, cikgu-cikgu ni tolonglah, macam mana apa kempen untuk memangkah Pakatan Harapan masa PRU14 hari ni. Hari ni hampa sedang. Hampa dah dapat tahu lah. Hampa tak? Macam mana Mahathir ni dia benci pada penjawat awam. Masa Najib minta macam mana punya penjawat awam dapat. Macam-macam. Tapi hari ni penjawat awam ni sangat-sangat terkesan dengan kepimpinan hari ni yang berlaku. Jadi hari ni apa yang perlu penjawat awam buat balik supaya menyedarkan masyarakat. Hang cikgu, hang buat cara cikgu. Hang ustaz ni. Ini masjid surau. Ustaz-ustaz yang mengajar masjid surau. Tolong cakap pasal perpaduan. Cakap pasal. Hari ni semua jabatan. Jabatan-jabatan kerajaan ni kena ambil peranan. Secara senyap kan. Secara boleh. Yang mana boleh cakap, boleh cakap. Yang mana boleh buat kerja, buat kerja. Jangan duduk diam dan sebab. Penjawat awam ni pun adalah sebahagian daripada penyokong Pakatan Harapan. Ya. Jadi hari ni mereka kena kembalikan balik kepercayaan anak-anak muda
muda-mudi Islam kembali balik ke pangkal jalan. Hampa yang bagi sesat. Hampa tengok depa ni menyokong. Hari ni hampa sedar dah. Petani-petani, apa ni peladang-peladang, ni felda-felda, fekra apa saja ni. Getah kelapa sawit. Harga merudum ni pasal apa? Pasal apa? Depa pi China. Depa pi, ha, dari Sakok pi, Mahathir pi, apa China lawat? China layan depa macam mana? China tak layan depa. China nak deal dengan Najib saja. Pasal apa ni nak deal Najib? Pasal apa hampa kempen pi Ariwa itu? Hampa kata Najib nak join negara dengan China. Hari tu pasal apa dia mengadap China? Pasal tak? China pun dah meluat dah tengok muka hampa. Hampa kempen politik, kotok, fitnah, penipu. Hari ni China pun tahu. Jadi hari ni, apa saja penjawat awam ni, tak kira lah swasta ke siapa yang menyokong Pakatan Harapan ni semua, mereka kena kembalikan kepercayaan balik kepada masyarakat. Kalau mereka, kita Ismi, kalau kita Ismi, kita boleh convene mereka ni, pengundi-pengundi yang terpengaruh dengan fitnah dan manifesto yang penipu kencing yang kita kata ni, Ismi, mereka boleh convene anak-anak mereka, Ismi, untuk fahamkan kembali gerakan hari ni yang gerakan untuk menghancurkan perlembagaan Malaysia, menghancurkan Islam di Malaysia ni, saya ingat yang tu pun boleh berjaya, Ismi. Kita pastikan keluarga kita, okey. Ya ayyuhallazi, auzubillahi minasyaitanir rajim. Ya ayyuhallazi amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ayat Quran tu Allah kata kita. Kan? Lindungilah diri kamu wahai orang-orang yang beriman, lindungilah diri kamu dan ahli keluarga kamu. Ahli kita tu. Bermakna kita jelas pada ahli kita. Ahli keluarga kita. Adik saya nak jelas adik saya. Han tengok ni. Ayat apa dia buat? Oh, dia tu ah. Ha, depa ni yang menyokong. Ni kawan-kawan kita, adik-adik, kawan-kawan kita, jiran-jiran, kita terang kat depa. Ha, jadi main peranan. Karya, pengurusi karya, kalau dengar pengurusi karya main peranan. Siapa sajalah dia pegang jawatan apa, dia tak nak jawatan pun, dia kilang, hang kerja kilang pun. Kawan-kawan kita yang kerja kilang pun, tak kira dia operator ke, supervisor ke, engineer ke, dia duduk di kilang, dia kena convene balik kefahaman, kekuatan umat Islam. Dia kena convene balik, Ismi. Supaya adik-adik kita ni boleh kembali ke pangkal jalan. Semua orang kena ambil peranan. Bukan penjawat awam saja. Saya nak tekan kepada penjawat awam ni. Pasal apa? Bila Mahathir ni, saya pun bukan nak tergelak. Nak tergelak pun ada dua. Tapi sedih pun ada. Pasal apa? Ramai kawan-kawan saya penjawat awam yang menyokong Pakatan Harapan ni. Kan? Bila PH ni, mereka sokong PH gila-gila. Hari ni mereka kena. Saya pun tak mahu lebih tepuk tangan tak muka mereka. Tak kata. Tak ada lah. Ha, kita nak kata pada muka pun tak lama. Tapi kata juga lah sekali-sekala. Saya kata juga pada muka. Cuma hari ni apa yang perlu kita buat, walaupun 6 bulan depan pemerintah hari ni, kita nak buat supaya depa nampak kesilapan yang depa pangkah tu, dan depa nak kena catch up balik adik-adik, kawan-kawan, keluarga yang depa ni. Ha, dia bersyarat tu sebelum pangkah, nak pergi pangkah mengundi tu bersyarat, kita akan pangkah, kita akan tukar kerajaan kali ni. Oh, seronok dengan kapian-kapian DAP ni. Ha, tapi bila hari ni dah kena, macam kena penyapu hutang muka lah kita kata. Di Pulau Pinang kita kena penyapu muka. Jadi hari ni dah kena dah, kita pakat-pakat sedang, Ismi. Semua orang ambil peranan. Kita, saya sendiri, Ismi sendiri dah buat peluang bercakap live dalam Facebook, macam Facebook ni, media sosial ni. Kita ambil peranan, kita memperjalankan fakta. Macam Ismi, alhamdulillah, fakta banyak. Saya duk tengok juga. Saya tengok Facebook juga. Jadi tengok fakta-fakta Ismi ni, hari ni sajalah free, Zid. Saya dengar sajalah dalam pusing Ismi. Terima kasih banyak. Haa, dia banyak Ismi invite masuk ni, kira alhamdulillah lah. Kan? Di sini lah Ismi, kita nak convene 25% yang menyokong Pakatan Harapan ni, PH ni, kembali ke pangkal jalan. Kita kena buat di samping kita berusaha, Ismi, di samping itu kita kena harap ulama-ulama ni, kepimpinan ulama, pimpinan-pimpinan PAS, berdoa-doa mereka ni, kita harap doa-doa mereka di samping kita buat kerja, perpaduan ini harus berlaku. That's why ada sahabat kita kata kita nak ikut ulama. Memang itulah matlamat kita dalam PAH ke, dalam UMNO ke, dalam NGO ke, memang kita ada ikut ulama. Sebab kita akan bercakap. Kita cakap macam ketuanan Melayu, kita cakap Islam, kita cakap Al-Quran, kita cakap Sunnah. Hadis. Jadi hari ini apa yang kita nak kembali ke pangkal jalan, berpegang kepada Al-Quran dan Hadis. Betul tak? Betul. Dalam PAS pun ada kepimpinan yang jaga Islam. Dalam UMNO pun ada kepimpinan yang jaga Islam. Hari ini kita kembali balik. Hari ini penjelasan tu demi penjelasan dengan fakta. Bukan kita nak anjau. Mungkin saya cakap kasang. Okay, Ismi. Saya cakap lah kasang. Mungkin Ismi boleh bagi fakta-fakta yang jelas supaya orang dengar, orang tertarik. Mungkin saya dengar, tapi kita tidak ada fakta-fakta. Cuma apa yang kita buat, kita nak memahamkan masyarakat, adik-adik kita yang terjebak dengan manifesto penipu anjau dan kencing ni, supaya nampak kesilapan. Setiap kali yang Ismi kata tadi, setiap kali bercakap, oh Najib salah, Najib salah. Kita nak berbetul hujah tu. Kita nak berbetul daripada fakta. Kita nak berbetul aliran pemikiran adik-adik kita. Apa pasal mereka terjebak?
Pasal pemakanan ke? Pasal hiburan melampau ke? Pasal apa? Hari ni kita juga. Bang, nak kata anak-anak muda ni, saya rasa anak muda hari ni lebih sempoi daripada zaman saya dulu tau. Dia orang ni tak sangat ke, kalau di KL saya tahulah, kalau di tempat lain dengan ni dia tak sangat ke situ. Tapi saya nampak depa terpengaruh dengan PTPTN tu. Itu yang saya nampak lah. Pasal yang pertama pasal PTPTN, yang kedua pasal peluang pekerjaan sejuta tu, 2500 starting tu. Yang ketiga harga minyak dan tol. Tol ni anak-anak muda di bandar lah. Di bandar ni kan banyak anak muda. Depa terpaksa menghadapi tol setiap hari. Bila Mahathir kata nak hapuskan tol. Yang saya tak apalah. Yang saya heran je, macam mana Dato' Mahathir ni boleh meyakinkan depa. Kan? Mungkin kerana faktor usia Mahathir 93 tahun tu, faktor usia tu meyakinkan anak-anak muda sebab kalau ikut adat ni bau-bau tanah lah. Kan? Kalau ikut adat bau-bau tanah lah. Rumah kata api, kubur kata mari kan. Tapi kubur tunggu kan. Bila jadi macam ni, masalah dia anak-anak muda ni, dia orang seakan-akan mendiamkan diri tau. Dia orang macam muhasabah kot dah, mendiamkan diri. Dan saya yakinlah mereka terasa bila rakyat mula bangkit tau. Dan rakyat bangkit ni kebanyakannya menuntut janji. Maksud kemenangan Pakatan Harapan tu kerana manifesto satu hari. Kan? Bukan kerana dasar Barisan Nasional tak bagus. Dasar Barisan Nasional ni dah 61 tahun mengekalkan perpaduan. Islam tegakkan. Hak ketuanan bangsa dikekalkan. Kan? Enam bumi tak dinafikan hak dia. Betul tak? Ni tak apalah. Kita saya rasa lah benda ni dalam tempoh 2-3 tahun ni, kalau kata tak jatuh 5 tahun lah, dan dia akan bagi pengajaran yang besar kepada golongan anak muda hari ni lah. Sebab kalau kita cerita, dia pun tak mau dengar. Biar dia orang lalui sendiri. Dan penderitaan dan kesusahan hidup di bawah kerajaan Mahathir. Kita pernah ada. Kan? Kerja, sekolah zaman Mahathir. Bekerja zaman Mahathir. Susah tak susah. Allah Ta'ala tahu lah susah-susah zaman Mahathir ni. Itu pandangan saya lah. Betul. Saya korang pandangan apa Ismi memang tepat. Cuma kita kena bagi tak nak tambah tay lagi. Kefahaman mereka terhadap PTPTN ni, kita nampak tadi Ismi kata apa? Apa ni, mereka terpengaruh dengan manifesto PTPTN. Manifesto lah. Minyak turun dan sebagainya. Ini khulbul dunia, saya kata tadi, khulbul dunia. Mereka jamu dengan dunia. Jadi apa ni, perancangan Mahathir ni saya ingat bukan kecil anak lah. Untuk depa nak mewawarkan kata mansuhnya tol, mansuhnya PTPTN ni. Depa susun orang untuk cakap benda-benda ni, nak jamu haluan telinga anak-anak muda ni, jokoh depa ni, ini adalah strategi. Yang duit banyaklah. Diorang duit banyak. Ya, satu duit banyak. Nombor dua, kalau duit ada pun di spin, kalau strategi tak betul tak boleh menang. Tak boleh menang. Jadi hari ni strategi ni memang dibantu oleh Yahudi laknatullah. Untuk menghancurkan Islam. Satu lagi tuan, saya sambung sikit kan. Saya fikir macam mana kapal terbang yang dikatakan Bik Jolo tu mendarat di Singapura. Bagaimana kapal di community tiba-tiba kena tahan di Pulau Bali. Ha. Macam konspirasi tau. Sebelum PRU, kapal tahan. Lepas PRU, kapal serahkan. Tiba-tiba mahkamah kata kapal tu hak Malaysia. Kan? Dibuka untuk ditender, dilelong kan. Jadi kadang-kadang saya fikir, mudah sangat Mahathir dapatkan semua benda ni. Selampau mudah tau. Jadi Ini kita panggil blue ocean punya media lah. Dia tunjukkan satu benda yang dia nak beralih fakta. Mudah ya. Orang tengah cakap pasal isu ni, satu benda ni kita tengah cakap, dia bawa main isu kapai. Jadi dia pun nak ubah apa ni kita punya fokus terhadap kita duk hentak depa ni. Termasuk kita tengah bincang pasal duk hentak pasal manifesto depa yang gagal ni, Mujahid buat main pasal LGBT. Kita tengah minta pasal ni memang. Ya kali. Yang tu bagi saya nampak perancangan Syekh, perancangan. Bagi saya nampak setiap benda yang dia buat ni bukan kesilapan ataupun apa tak sengaja depa. Inilah perancangan depa susun atur untuk apa ni depa nak bagi rakyat lebih percaya walaupun tak betul manifesto kami tak betul tetapi apa yang kami buat hari ni kami berjaya mengelirukan kepala otak atau fikrah bukan anak-anak muda tu. Fikrah rakyat Malaysia. That's why bila bertandingnya Anwar Ibrahim di politician, masih ada penyokong-penyokong dan boleh bagi majoriti yang besar jugalah dia menang di sana. Faham. Jadi hari ni kita tengok, inilah kesan dia. Strategi yang dia susun tu. Hari ni kita nampak kalau kita buat pilihan raya,
kita pun, that's why perpaduan itu patut berlaku dan kita kena bincang strategi. Macam mana kita nak hadapi strategi yang mereka susun datuk ni mengikut ideologi Yahudi. Yahudi. Saya ingat Yahudi senang kita include lagu, saya bagi saya lah. Include lagu tu sebab apa? Ini bukan saja. Kalau satu benda yang saja ke tak mungkin saja sebab Jim. Ya, Jim. Kejap tuan. Jim. Tak apa. Talian dia Jim tu. Tak apa. Ya, terputus pula. Dia Jim pula. Sana awak, line sana awak. Yelah, saya pun setuju juga dengan Abang Mamu lah. Benda ni bukan disengaja agaklah. Benda ni sebenarnya konspirasi lah. Dan dirancang dan kau tuan-tuan nilai sendiri, dia ni mungkin ada pertolongan mahu hebat daripada pihak asing lah. Dan di zaman DSN ni nampak jelas lah, banyak pihak nak menjatuhkan dia. Dan mula-mula kecoh dengan MH370. Tu kecoh pula dengan MH17 ditembak di Ukraine sana. Jadi kadang-kadang kita fikir, kenapa lah di bawah mana-mana menteri sebelum ni tak pernah jadi sampai tahap macam ni tu. Kenapa di bawah DSA ni diuji dengan berbagai-bagai cabaran oleh banyak pihak. Tapi alhamdulillah. Kan tuan. Ya tuan mamu boleh. Ya tuan mamu. boleh. Nanti tuan mamu tadi putus dia jam dia terjam. Terima kasih banyaklah kepada tuan mamu banyak buka dan beri pendapat yang cukup luar biasa. Dan kami pun dapat kefahaman yang banyak lah atas penerangan kepada Tuan Azmi Jaafar, Tuan Mamu kita ni. Memang orang lama lampas. Dan dia punya fakta pun sangat kuku lah, ampuh lah. Dan saya yakin orang PAN tak boleh nak menjawab apa yang Tuan Azmi Jaafar kata tu. Sangat jelas sebab Tuan Azmi Jaafar ni berada dalam PAS dan beliau dekat dengan perjuangan. Bukan beliau ni masuk PAS sekadar ahli. Tapi beliau berjuang sebenarnya. Terima kasih banyaklah Tuan Abang Azmi Jaafar atau Abang Mamu. Cuma hari ni, macam hari ni, matlamat kita hari ni sebenarnya. Nak bersihkan UMNO tu. Tu matlamat saya lah. Maksud saya ni, kita nak bagi 25% anak muda Melayu tu sedar bahawa apa yang dituduh oleh Mamak Mendahara ni sebenarnya adalah fakta-fakta kabur black campaign bertujuan untuk menjatuhkan kerajaan bersihan nasional. Mereka mensasarkan PM kita dulu ni, DSN, sebab DSN PM, pengurusi bersihan nasional. Kalau siapa pun jadi Perdana Menteri, mereka akan sasarkan. Dan hari ni nampak jelas Mahathir nak bunuh UMNO secara total. Dan maksudnya dia tak mau UMNO ni bangkit balik. Bila UMNO ni nak bangkit balik, nampak sana tak? Dia orang nak bunuh UMNO secara total. Ya, dengan bekukan akaun UMNO. Bekukan akaun UMNO negeri. Kan, mula menggunakan tekanan UMLO kepada pemimpin-pemimpin UMNO. Kan, mengugut. Kan, dan terbukti lah Tok Pah masuk Bersatu. Terbukti lah. Kan, penghijrahan Tok Pah ke Bersatu sebagai bukti bahawa ada tawar-menawar. Dan kalau kata MP-MP UMNO tak bersetuju, mereka akan dikenakan UMLO seperti mana Datuk Sri Zahid Hamidi kena baru-baru inilah. Dan yalah, kita sayangkan UMNO lah. Cuma soalan tadi berkenaan krisis pemuda dengan Presiden Parti, saya rasa krisis tu walaupun pemuda tak menarik balik dan kenyataan mereka, keputusan mereka, namun Presiden Parti menangani kau tu dengan baik lah. Yang mana ada tuan-tuan nampak Asrat Wajidi dan kepimpinan pemuda pusat dah berjumpa dengan Dr. Zahid Hamidi dan nampak jelas sangat mesra dan kita harap ia bukan sandiwara, dia juga bukan bermuka-muka. Dan kita harap pemuda fokus kepada perjuangan lah. Sebab bila jadi isu macam ni, dia mengalih kita punya fokus tau. Sebab UMNO ni, kami ni ahli UMNO di peringkat akar umbi ni, fokus kepada menyerang Pakatan Harapan. Kan? Menuntut janji-janji Pakatan Harapan. Kan? Mempertahankan apa yang termaktub dalam perlembagaan Islam. Kan? Raja-raja Melayu.
hak kesemua orang Melayu, bahasa Melayu dan yang lain-lain. Malah kita juga menjaga perpaduan. Orang tuduh UMNO tu rasis. Sebenarnya UMNO lah yang sedang menjaga perpaduan. Kalau kata UMNO BN tu rasis, tak mungkin DSN akan buat peralihan kuasa dengan begitu lincin. Tak ada kematian, tak ada bunuh-bunuh, tak ada pergaduhan. Maksudnya UMNO BN tak rasis. UMNO BN parti yang benar-benar mencintai perpaduan. Berbanding Pakatan Harapan, kalau mereka mencintai perpaduan, mereka tak akan bangkitkan isu 153, mencampuri urusan Islam, kan? Membatalkan tajaan-tajaan haji, batalkan dana masjid, batalkan dana pusat tahfiz, kan? Tulisan Melayu, kan? Kenyataan-kenyataan rasmi kementerian menggunakan bahasa Mandarin, menggunakan bahasa Tamil. Dia orang takkan buat macam tu. Kenapa dia orang buat macam tu? Merekalah yang tidak mencintai perpaduan. Mereka lah yang duk mencabar orang Melayu tak henti-henti. Cuma orang Melayu ni satu bangsa yang benar-benar baik tau. Cukup baik tau. Walaupun orang buat sampai tahap macam ni, kita masih bersabar dan kita nak kekalkan perpaduan. Sebab kalau bergaduh pun, bukan menguntungkan siapa-siapa pun. Orang Melayu mati, orang Cina mati, orang India mati. Kan, yang kaya boleh jadi miskin, yang miskin turis Papua Gerdana, ekonomi jatuh, betul tak? Kan? Ya. Kejap. Makasihlah tuan-tuan. Saya pun nak berhenti ni, saya pun tak apa larat dah. Cakap pun dah gagap. Cakap gagap ni sebab bila kita bercakap lama, kita akan letih, bila letih tu dia akan mula tergagap lah, biasalah. Ini biasa. Kan? Tapi saya nampak dan hari ke hari semakin baik lah. Semakin baik. Nampak positif. Cuma kita harap lah kan. Pemuda. Atau mana-mana sayap parti lah UMNO. Kalau ada masalah. Buatlah rundingan secara. Pecah di perut. Jangan pecah di mulut. Kalau pecah di mulut. Macam desakan presiden berehat tu. Menyebabkan ketegangan di peringkat akar rumbi. Kami di akar rumbi ni. Sakit kepala tau. Masa benda ni menyebabkan. Perpaduan ahli UMNO ni. Renggang. Kita ada satu hati tu. Bersatu hati. Kita tak ada kem. Tak ada kem muda ke, kem wanita ke, kem puteri ke, kem MT ke, kem presiden. Tak ada kem lah. Kita satu hati. Tiba-tiba jadi macam tu. Dia menyebabkan kita kembali kepada kem-kem masing-masing. Dia menyebabkan pertempuran sesama sendiri tu. Ada pemuda bahagian letak jawatan. Ada pemuda cawangan letak jawatan. Dan ada yang mungkin berhijrah kepada bersatu. Tengok keadaan runcing macam ni. Sedangkan masalah ni bukanlah masalah berat sangat. Tapi kesan dia, tengok macam hari ni lah. Saya pun serang tak berhenti lah semalam. Terpaksa serang pasal apa? Pasal kita nak beritahu, kan? Kita duduk di pihak yang benar. Sebab kita dah bercakap dengan fakta yang Dr. Zahid Hamidi ni kan istiqomah mempertahankan UMNO. Kalau dia ni pengkhianat, dia ni penyangak, dia ni nak merosakkan UMNO, dia masuk bersatu dah. Ikut tak apa. Betul tak? Kalau dia dakwa di lokal, maksudnya dia istiqomah mempertahankan UMNO. Dia orang yang berani macam ni, orang yang istiqomah macam ni, layak mendapat penghormatan daripada kita. Tapi kita nak rehatkan dia. Jadi kita akan mudah tu sebenarnya. Salah lah. Keputusan beliau memang salah. Cakap betul. Keputusan pemuda memang salah. Sebab mereka menyebabkan penyatuan satu hati ahli UMNO ni berkecai tu. Dan kita betulkan balik. Memanglah. Dah koyak, kita boleh jahit balik. Tapi, jahit macam mana pun, parut dia tetap ada. Kan? Ni benda yang patutnya tak diulangi lagi lah kan. Kita harap dia orang tak ulangi lagi lah. Jangan tunjuk keras kepala lah. Dalam keadaan macam ni, semua pihak kena toleransi yang tinggi. Kena bersatu hati, bergerak dalam kumpulan. Supaya yang berani tu tak mati dulu. Yang penakut tak lari. Yang pengecut tak lari. Kita nak macam tu lah. Sebab benda macam ni, saya pun kadang-kadang sedih lah tengok kan. Muda bergaduh dengan Lok Madam bermasam muka dengan muda. Kadang-kadang kita fikir benda ni tak sepatutnya berlaku lah. Sebab bagaimana akar rumbi nak bersatu bila kepimpinan mula berbaloh sama sendiri atas perkara-perkara yang remeh-temeh. Kan? Remeh-temeh. Sebab kalau kata nak rehatkan Dr. Zahid Hamidi, kalau kata UMNO BN ni parti kerajaan, no problem. Yang kita faham sebab kalau tak direhatkan akan mengganggu atau mempengaruhi keputusan Badan Kehakiman
ataupun HRM. Tapi beliau bukan ada kuasa eksekutif. Beliau bukan PM. Bukan menteri. Beliau cuma ahli parlimen. Dan seorang menjawat jawatan presiden. Parti yang tak ada kuasa eksekutif. Jadi, tu saya kata benda ni terlampau remeh tau. Macam manalah kawan remeh macam ni. Dibangkitkan hingga menyebabkan keretakan dalam perpaduan UMNO. Kita dah nak bangkit tau. UMNO mula nak bangkit tau. Pum, potong. And, kita fokus dah kepada Pakatan Harapan. Tiba-tiba, pam. Dia orang blok. Pum, terjut tau. Jadi, kita dah buang masa 2-3 hari untuk clearkan benda ni. And, terpaksa buang masa 2-3 hari untuk clearkan benda ni. And, yang berbaik, bermasam muka. And, pasal nak? Dulu mungkin kita baik dengan... Tapi boleh bergaduh kerana apa? Kerana Ashraf Wajidi mungkin orang sokong Ashraf Wajidi. Kita pula sokong Zahid Hamidi. Sebab kenyataan pemuda tu tak matang. Dia menyebabkan wujudnya kem-kem dalam UMNO. Dia saya harap benda tak diulangi lagi lah. Kan? Walaupun benda ni pandangan bebas orang kata. Tapi hakikat dia sepatutnya mengikut saluran parti lah. Tak perlu diwawarkan menggunakan media sosial. Sebab itu lebih sesuai dengan media-media kerajaan ni. Sebab benda tu menyebabkan dia orang mungkin tak ada apa. Kita di akar rumbi ni dah bermasalah muka. And, dah bermasalah muka. And ada juga orang yang marah saya. Eh, kenapa kau kata kat pemuda? Saya bukan nak kata kat dia, saya kata. And, itulah kesan dia. And, kali ni banyak orang mengkritik dia. Dan ada esko minta Loman Adam dikenakan tindakan tata tertib oleh UMNO. Hakikatnya, punca dari mana? Punca dari keputusan mesyuarat tu lah. Kalau, ya. Kejap. Yalah. Kalau kata mereka ni sayangkan perpaduan, mereka tak buat macam tu. Kita ni paling sayang pada perpaduan. Tengok di SN. Kenapa dia lepaskan kuasa dengan begitu lincin? Kerana dia mencintai perpaduan. Semua juga kita orang dalam UMNO. Kita harap pimpin kita ni mencintai perpaduan. Dia tengok ahli UMNO dah bersatu, dah bangkit dengan bersemangat. Tiba-tiba benda-benda remeh macam ni menyebabkan UMNO berpecah belah. Dan benda ni tak salah Datuk Seri Zahid Hamidi. Ini betul-betul keputusan mesyuarat yang tak tepat. Dan ketua muda sebenarnya gagal main peranan untuk mengawal orang dia sendiri. Dan benda yang terluka ni memang boleh sembuh. Tapi parut dia akan kekal selama-lamanya. Cerita dia. Dan benda ni, kalah dalam menang. Mungkin nampak pemuda dengan Dr. Zahid Hamidi dah berbaik. Tapi orang kata kalah dalam menang. Nampak macam pemuda kalah. Tapi mereka menang sebab mereka kekal mendesak. Mereka tak tarik balik keputusan mereka untuk mendesak. Tak tarik. Maksudnya benda ni kalah dalam menang. Dan bukan selesai pun. Tapi tak apa lah. Dan kita harap cukuplah, hentilah. Dan permainan politik saniwara bermuka-muka ni. Dan disukumah lah. Kita pun tak nak cerita ada benda ni. Dan kita harap muda pun jangan buat tindakan yang sama lagi lah. Kita tahu, kita kasta rendah. Kita faham. Dan saya ni ahli UMNO peringkat akar rumbi. Kasta rendah. Tapi kadang-kadang yang di atas pun, kau tak ada yang di bawah ni, tak ada di atas. Dan kalau atas tak ada bawah dah. Dan tak ada yang bawah ni, tak ada yang atas. Cerita ada. Kita tak boleh, kita kalau saya dulu pun kan tak sokong Dr. Zahid. Tapi kita ni bukanlah orang bermasalah. Kan kita main politik, kita jangan jadi orang bermasalah tau. Maksudnya siapa menang pemilihan UMNO, demokratik, kita terima dengan hati terbuka. Kan, dan kita tumpahkan kesetiaan dan bakti kita kepada presiden parti kita. Dan presiden parti kita bukan dakwa atas kes melibatkan dana rakyat. Dia dianiaya. Pertuduhan yang dicipta tanpa siasatan, pendakwaan yang tanpa siasatan. Umpama semayang, lepas semayang baru ambil wuduk, sah semayang kita? Tak sah lah, kita tak ada wuduk. Itu yang berlaku kepada Zahid Hamidi. Adakah pendakwaan dia sah? Tak sah lah. Ini pendakwaan yang haram lah, lebih kepada rancangan untuk menyingkirkan Zahid Hamidi. Dan ada pihak-pihak tu boleh menjarah, merampas, merompak segala-galanya hak milik UMNO. Kan? Kita bukan duk merayu kepada Anwar Ibrahim ke, merayu kepada Mahathir, tak ada. Kita cuma minta orang ini jangan haramkan UMNO. Kan? Kita cuma minta jangan ada tawar-menawar, jual-beli untuk mendapatkan MP-MP UMNO, wakil rakyat UMNO. Wakil rakyat UMNO lompat parti. Kenapa lompat? Sebab ada rundingan, ada jual-beli, ada tawar-menawar. Masuk kerajaan hari ini berdiri kononnya nak menentang rasuah.
Tapi mereka sendiri pun mengamalkan rasuah. Tawar menawar. Tak apa. Masuk bersatu kenapa? Ada tawar menawar. Kan? Bukan kebetulan. Betul tak? Kan? MP-MP UMNO lompat tu. Mesti ada tawar menawar. Kan? Di Perak. Dua orang adun BN lompat tu. Ada tawar menawar. Betul tak? Jadi di Sabah. Lima orang adun lompat tu. Enam orang tu. Ada tawar menawar. Jadi benda macam ni, kalau kerajaan ni bercakap nak menentang rasuah, tapi mereka sendiri yang mengamalkan amalan korupsi ni, ya tuan, norak, tak susah cakap lah. Yang orang mereka semua dibebaskan. Orang mereka curi duit berbilion-bilion pun, bebaskan. Orang mereka kan, jual aset Felda dengan harga yang tinggi, dilepaskan. Isa Samad, kerana keluar UMNO, bertanding bebas, dibebaskan. Zarif Ma'arif, kerana supul kepada PM, dibebaskan. Ini benda ni tak ada keadilan lah. Tuan, tak ada keadilan. Kan? Bagaimana lah bagaimana kita rakyat ni. Rakyat ni. Kan? Nak yakin kepada kerajaan kita. Kalau kerajaan hari ni menyalahgunakan kuasa mereka untuk kepentingan mereka. Yang salah dituduhnya. Yang salah mereka bebaskan. Kan? Yang benar mereka salahkan. Sebagakan kemenangan kemenangan kebenaran tak penting bagi mereka. Dan mereka ni bercakap benda-benda yang indah aja. Kan? Benarlah macam kata orang pandailah. Kata-kata yang indah tu tidak benar. Tidak jujur. Kan? Kata-kata jujur tak indah. Kan? Kita dia orang menang pun kerana kata-kata indah lah menjanjikan syurga. Kan? Bulan dan bintang kepada rakyat Malaysia. Bila berkuasa macam bangkai dia orang buat kat rakyat. Kan? Dan mereka tak rasa bersalah pun. Mereka tipu rakyat ni. Mereka tak rasa bersalah. Kan? Yalah. Ya, sendiri. Kan? Hari ni, seluruh rakyat Malaysia dah kena tipu. Kan? Tapi kerajaan rasa tak bersalah. Manifesto bukan kitab suci. Reba teksi biadab. Reba teksi kurang ajar. Kan? Nelayan bukan penjawat awam. Orang bawahan kena buang tongkat. Nelayan petani penagih dadah. Kaki judi. Itulah. Toki judi besarnya Mahathir. Tu sport toto semua. Siapa luluskan? Vicentan. Toki sport toto. Apa cerita? Tapi orang nelayan dengan petani dianggap penagih. Dan juga kaki judi. Alasan apa Saruni Ayub untuk menghentikan elaun secara hidup mereka. Dia orang ni tak ada belas kasihan langsung kepada orang miskin. Itu masalah dia. Kan? Dia orang nak politik macam mana sekali pun politik lah. Jangan langgar perlembagaan dan jangan ananya orang miskin. Ini berpolitik sampai rakyat miskin jadi mangsa. Kalau negara kita negara maju tak apa. Orang miskin sikit. Ini negara membangun. Tentu orang miskin tu lebih ramai daripada orang kaya. Kan? Orang kaya tak apa. Kan? Orang kaya orang miskin macam mana? Nelayan. Lepas teksi. Felda, kan? Orang kampung, anak muda biasa ni, kan? Peluang pekerjaan tak ada, yang ada kerja kena buang, puluh-puluh ribu orang kena buang aja, kan? Penjawat wang kontrak tu, semua anak Melayu tu, kan? Semua, banyak sokong Pakatan Harapan. Adakah mereka sokong Pakatan Harapan ni? Mereka nak hilang kerja. Tapi kerana mereka sokong Pakatan Harapan, mereka pun hilang kerja. Hari ni mereka menyesal, tak guna dah. Menyesal tak guna, memang boleh cakap. 5 tahun lagi ubahlah. Tapi yang tempoh 5 tahun ni, kan? Kita dah rugi dah. Hilang kerja. Kan? Bini marah. Balik kampung. Mak pak marah kita. Dulu abang suruh. Pak mak undi Pakatan Harapan. Ha, ni abang pula balik duduk rumah mak pak. Kan? Bawa anak bini duduk dengan pak. Sebab apa? Kerja tak ada. Perceraian meningkat. Meningkatlah. Saya nak berhenti tuan-tuan. Saya berhenti dulu. Saya tak larat lah. Saya nak berehat dulu lah. Dah lewat ni. Saya ucapkan terima kasih banyak lah kepada saudara dan saudari yang sudi bersama live saya. Saya pun cakap tergagap-gagap lah. Dah rehat lah. Dah letih dah. Sangat letih. Dan saya ucapkan terima kasih lah. Teruskan perjuangan kita. Jangan menyerah kalau istiqomah. Yang penting kita istiqomah. Istiqomah ni memang senjata milik orang Islam. Dan tetapkan pendirian kita. Dengan mudah dibeli dengan peka-peka dunia ni tangkap balik UMNO ni. Kan? Saya ucap terima kasih tuan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah rehat serta larat. Terima kasih, Zan. Terima kasih, Zan. Terima kasih. Sila subscribe channel kami dengan menekan butang subscribe. Dan jangan lupa menekan butang loceng untuk info terbaru.